Jangan tinggalkan jemaah. Jangan tinggalkan jemaah. Kalau sekarang ini kita dalam PKP, kita tak boleh sembahyang berjemaah yang ramai-ramai. Paling-paling tidak sembahyang 1, 2 orang, 2, 3 orang pun mesti kena dirikan jemaah, tak boleh tidak. Dan selalu-selalulah hadir kuliah-kuliah, ceramah-ceramah oleh ustaz-ustaz, alim-alim ulama, orang-orang yang bertanggungjawab di atas agama, yang bersifat tanggungjawab, yang prihatinnya ialah mengenai dunia dan juga akhirat. Bukan mereka kalau ingat akhirat, dunia mereka tak prihatin ya. Mereka prihatin dunia, namun mereka prihatin juga akhirat. Bukan hanya sebutnya akhirat, tapi sebetulnya keprihatinan dunia itu bukan tu, itu bukan ulama betul tu. Ulama yang betul-betul keprihatinannya, walaupun dunianya memang dapat, dunianya memang selamat, tapi tak tinggal juga untuk akhirat ya. Yang penting lagi akhirat, yang penting lagi lah untuk masa akan depan, yang penting lagi untuk menjaga tentang fitnah. Kalau ada ustaz-ustaz yang begini, tuan-tuan guru yang begini, jangan tinggal kuliahnya. Allah Ta'ala mengatakan tangan Allah atas jamaah. Allah Ta'ala mengatakan jamaah itu adalah berkah. Tetapi sekarang kita tak dapat hadir jemaah, paling-paling tidak kita bersama dengan jemaah, jadi kita tak terlepas apa-apa informasi yang datang. Apa-apa informasi yang patut, apa-apa informasi yang perlu kita datang, ingatkan. Sebab orang-orang alim ni, mereka semua hati mereka cakap bukan ikut hawa nafsu ya. Mereka mencontohi Nabi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tak cakap ikut hawa nafsu, kecuali yang sedemikian apa yang Nabi cakap semua daripada wahyu yang diwahyukan. Ulama contohi akan Nabi SAW. Mereka tak cakap apa-apa kecuali apa yang terlintas pada mereka, diilhamkan oleh Allah Ta'ala, yang warid pada mereka. Kita tak dapat sedemikian begitu. Kita hanya mendengar begitu saja. Mereka dapat input daripada Allah Ta'ala. Mereka di-download oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita perlu mendampingi ulama-ulama sebegini, jadi kita tak putus informasi, kita tak putus panduan. Jadi ulama-ulama yang salihin begini, kekalkan ibadat tuan-tuan sekalian, kekalkan hadir kuliah gini, jadi kita dapat mendengar nasihat dan senantiasa dapat pesan. Ingat, yang nama Dajjal itu adalah fitnah. Saya mau tanya, kalau orang yang tak ambil vaksin, agaknya lebih terdedah kepada COVID tak? Itu pahaman orang sekarang lah. Okeylah, aku cakap iyalah. Kalau kau tak ambil vaksin, kau terdedah kepada COVID, kau bahaya. Bahkan lebih bahaya pada COVID, fitnah Dajjal. Wahai sekalian yang tak ambil vaksin against fitnah Dajjal, anda terdedah kepada fitnah ini. Namanya fitnah ya. Fitnah tu namanya adalah benda yang tidak adakan. Pemalsuan, pembohongan, penipuan ya. Itu namanya fitnah. Kalau Dajjal datang dengan bawa serampang, dengan siongnya, dengan tanduknya, umpamanya lah ya. Gitu kita dah tahu, kita ramai-ramai tikam dia. Ini namanya fitnah. Fitnah itu tipu dayanya, hilahnya, tapi nak menyesatkan orang. Wahai sekalian yang tak ambil vaksin daripada Dajjal, baik ambil sekarang, baik register sekarang, ambil vaksin, tak mahal. Ambil vaksin against Dajjal, awak selamat insya-Allah. Siapa yang tak ambil vaksin Dajjal, tak banyak sedikit anda akan terpengaruh. Tak banyak sedikit anda yang dah ambil vaksin pun kadang-kadang masih boleh terpengaruh. Ini kan pula yang tak ambil vaksin Dajjal saya cakap ni ya. Kita sekarang ada COVID bagus tau, kita boleh ambil contoh macam-macam pada COVID ni ya. Jadi kita kalau siapa yang tak ambil vaksin Dajjal, terdedah. Wahai sekalian yang belum ambil vaksin Dajjal, awak terdedah. Sekarang juga ambil vaksin Dajjal. Iaitu apa? Setiap malam baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan. Kalau kita kupas 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan itu adalah peristiwa akhir zaman. Itu adalah peristiwa akhir zaman tentang pemuda-pemuda dipaksa untuk kufur kepada Allah Ta'ala. Mereka tinggalkan tugas mereka, tinggi tahu jawatannya itu adalah jururonding sultan. Kahfi duduk, dan di situ kita lihat ada bantuan Allah Ta'ala 300 tahun tuan-tuan ya. Jangan takut tak makan setakat 3 hari. Kesimpulannya, summary-nya ialah pada penghujungnya tu ada cerita Ya'juj wa Ma'juj akan keluar pada akhir zaman. Ada cerita Nabi Khidir alaihi salam. Kita kena cari orang-orang yang seumpama itu. Orang-orang yang kalau cakap orang bilang macam tak betul, macam salah. Bukan orang bilang tak betul tau. Nabi Musa pun bilang dia tak betul. Nabi Musa pun komen, kok kau bikin begini Khidir? Kenapa kau bikin begini Khidir? Kau dah membuat syair nukra, syair perkara-perkara yang tak baguslah maknanya. Bukan kata orang ramai tahu. Nabi Musa pun komen. Tetapi Nabi Musa pasal dipandu oleh Allah Ta'ala,
Dia komen tapi kemudian tu dia bilang minta maaf. Dia komen tapi dia minta maaf. Hati-hati ya. Kalau sampai akhir zaman ini, kalau datang yang betul, yang macam Imam Mahdi datang daripada Sayyidina Isa, nanti yang so-called ulama-ulama yang komen. Tetapi kalau ulama-ulama yang tulen, kalau dia yang sejati, kalau dia tengok apa ya sih, apa benar sih dia Mahdi, apa orang ya, tengok apa betul apa tidak ya, betul. Tapi nanti apa, mereka dapat clue, mereka dapat pimpinan, betul dia Mahdi, macam Nabi Musa. Mula-mula dia tanya, kok kau buat begini Nabi Khidir? Kemudian dia dapat minta maaf, aku silap, minta maaf. Kemudian dia ikut tak? Dia ikut juga. Tapi dia terlepas. Tengok, Nabi Musa pun tak dapat detect kebenaran Khidir alaihi salam. Nabi Musa pun memberi ulasan. Ini kan pula kita terhadap Imam Mahdi. Itu semua pengajaran daripada surah Al-Kahfi. Ini kan pula kita dengan Al-Mahdi. Kita akan tengok ni Pak Arab mana ni, Pak Arab singkit, tak ada sertifikat punya. Pak Arab mana ni berbaju pun tak pakai dengan kain pelikat dia, dengan serban dia bersimpul saja. Pak Arab mana ni, Pak Arab mana? Pak Arab dia daripada Arab yang hantarkan dia, Tuhan Rabbul Alamin yang hantarkan dia ya. Tengok betapa bahayanya. Nabi Musa ni percontohannya, Nabi Musa pun tak boleh detect Nabi Khidir. Nombor satu dia terlepas nak jumpa. Nombor satu dia terlepas nak jumpa. Kemudian lepas tu dia jumpa, dia nak belajar. Dia pun dah jumpa, dah menghadap, dah tahu ini Khidir. Dia pun tak dapat kesan kebenaran Khidir. Dia pun komen, kok kau buat begini? Kenapa kau buat begini? Nanti yang tak dapat detect Imam Mahdi, berapa ramai yang tak dapat detect. Yang ada dah terlajak, dia patah balik. Tetapi nanti jumpa dia pun komen, Imam Mahdi kok begini? Imam Mahdi kenapa tak ambil kekayaan raja-raja Melayu banyak tersimpan di pulau-pulau? Kenapa tak ambil kekayaan orang-orang muslimin yang tersimpan di World Bank, di mana semua? Kita perlukan ini semua. Dia pun komen, Mahdi nanti bilang kau ikut aku saja, kau sabar dengan aku, kau sabar dengan aku. Yang ada terus sabar, yang ada tak sabar. Yang ada tak sabar. Begitu. Dan akhir surah Al-Kahfi 10 ayat yang terakhir juga sebut, qul hal nunabbikum bil akhsarina amala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Katakanlah wahai Rasulullah, kau nak tak aku kabarkan tentang orang paling rugi? Ialah orang yang alladzina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Sa'yu tu ada tempuhnya, ada juangnya. Kalau kita baca dalam surah Al-Kahfi, surah Al-Isra sebut wa kana sa'yuhum mashkura, adalah sa'yuhum sa'yu juga itu usaha mereka, rintisan mereka merintis jalan, mereka tempuh mereka diganjari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi ni alladzina dhalla sa'yuhum, sesat jalan mereka. Ada jalan juga, bermakna orang saleh ada jalan nak menuju Allah Taala, akan sampai ke dalam Taala. Orang jahat ni pun ada jalan juga tahu, dalam agama ada jalan, ada bikin projek, ada bikin meeting, ada bikin keputusan, ada bikin apa. Dhalla sa'yuhum. Kenapa? Fil hayati dunia, dalam kehidupan dunia. Mereka bikin jalannya itu semua untuk dunia. Boleh ke nak menuju akhirat tapi ambil jalan dunia? Boleh ke kita dari Batu Fahad nak menuju KL tapi belok sampai Air Hitam kita belok kanan? Tahu-tahu jumpa Macap, tahu-tahu jumpa Sedenak. Tu akan nak pergi mana tu? JB, tak boleh tidak. Boleh ke kau bilang ulama nak bawa akhirat tapi kau tempuh jalan-jalan dunia? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Tetapi sayang mereka mengatakan dah sesat. Kalau dapat tahu sesat tak apa. Sesat tapi mereka kata ini jalan yang betul. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka mereka buat perbuatan yang paling baik. Mereka melakukan perbuatan yang paling baik. Inilah tindakan paling baik. Ini paling cermat. Cuma tu tipu tuan-tuan sekalian. Terpedaya. Yang ada memang nipu. Yang ada tak sangka dia tipu. Yang tak sangka dia tertipu. Yang ada tak sangka dia tertipu. Kemudian dia sanggup menipu. Dan dia tak sangka dia tertipu dan dia menipu. Dia sangkakan yuhsinuna sun'a. Dan menghalusi. Bukan baiki saja. Yuhsinuna menghalusi, memperbaiki. Perbuatan ini baru semua, ini tata cara baru, ini kita kena fikir dengan cara yang dinamik, yang itu dan begini semua. Tapi sesat, ya sesat. Semua baca surah Al-Kahfi, tafsir 10 ayat pertama, 10 ayat terakhir. Baca tiap-tiap malam, itu pendinding. Baca dalam sembahyang tahiyat, Allah maghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma alantu wa ma asraftu wa ma anta alamu minni. Kemudian minta wa min fitnatil masihid dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat. Minta berlindung daripada fitnah Dajjal. Itu semua tu vaksin-vaksin. Satu hari kena ambil. Yang baca min fitnah Dajjal ni 5 kali kena ambil vaksinnya. Vaksin COVID saja kau injek 1-2 kali pun belum load, betul ya.
Ini kan vaksin Dajjal ya. Kena ambil vaksinnya satu hari 5 kali dalam salat. Paling-paling tidak, salat sunat pun boleh baca, dan the more you take, the better. Dan kemudian malam ambil vaksin besarnya lagi, iaitu baca surah Al-Kahfi 10 ayat pertama, 10 ayat kemudian. Dan seminggu sekali ambil vaksin yang paling kuat lagi, full surah Al-Kahfi setiap hari Jumaat. Siapa yang tak ada ambil vaksin-vaksin gini, anda terdedah kepada fitnah Dajjal. Hari ini juga, jangan tinggal, bukalah internet. Awak bukan orang kampung, kita ni orang kampung. Awak bukan orang kampung, bukan orang bodoh, pintar, awak boleh pintar. Cari doa lepas tahiyat, dalam internet ada. Download. Kalau tak ada sekarang, dulu saya kalau bilang tahu, awak photostat, awak laminate, masuk kocik. Nak sembahyang taruh bawah. Fil alamin innaka Hamidum Majid, ambil baca Allah maghfir lima qaddamtu. Itu zaman dulu punya style tau. Ini kalau 8 tahun 80-an, tahun 90-an saya cakap begitu. Sekarang cakap gini kira macam orang bodoh tau. Sekarang kau senang, kau boleh cari daripada internet. Sekarang juga kau boleh cari doa selepas tahiyat. Doa selepas baca tahiyat, kemudian awak download. Kita ajar pula orang ya, macam kemudian taruh gini. Fil alamin innaka Hamidun Majid pun taruh dalam sini. Kalau saking kata apal lah, saking kata apal, baca dari dalam internet. Jangan jadi bodoh. Internet engkau hanya pakai untuk tengok kartun, tengok YouTube, tengok hiburan, tengok website bukan-bukan, boleh manfaat untuk ibadat. Apa ini orang kafir pakai, bikinkan YouTube kita, bikinkan internet kita, semua ada maslahat ni. Ada maslahat. Kita pakai untuk kemanfaatan kita. Kita pakai untuk kemanfaatan kita. Jadi kita baca itu. Hari itu semua itu adalah vaksin against Dajjal. Kalau Dajjal dah kau dapat tervaksin, COVID tu nothing lah. COVID tu nothing lah. Tak boleh tidak tuan-tuan sekalian. Kena pasang vaksin against Dajjal. Itu namanya penipuan ya. Minta maaf. Kadang kalau kita dalam kuliah, saya teringat apa nak sampaikan, saya sampaikan sebelum mula baca kitab ya.